Seramai 24,000 daripada 42,000 ahli Bersatu Kelantan bakal meninggalkan parti itu secara berperingkat bermula hari ini. Dakwah bekas Timbalan Pengerusi Bersatu Negeri, Datuk Sazmi Miah. Menurutnya, pada hari ini sahaja lebih 5,000 nama daripada pelbagai peringkat ahli telah menyatakan hasrat keluar parti serta-merta. Katanya, "Saya mewakili ahli-ahli yang lain mengumumkan keluar parti hari ini. Berkuat kuasa serta-merta dan keputusan ini diambil selepas melihat perjuangan Parti Bersatu yang kini semakin jauh menyimpang. Kami tidak boleh menerima keputusan kepimpinan tertinggi parti membawa keluar Bersatu dari Pakatan Harapan semata-mata untuk menubuhkan sebuah gabungan kerajaan baru yang terdiri daripada parti yang kami lawan bermati-matian semasa PRU14 lepas." Memetik laporan Sinar Harian, "Kami merasa lebih terhina apabila Bersatu diperlekehkan dan dijadikan seperti melukut di tepi gantang dalam kepimpinan di peringkat akar umbi oleh rakan baru. Maruah Bersatu sudah tiada lagi. Perjuangan dahulu terus dilupakan tetapi perjuangan mendapatkan ganjaran dan jawatan lebih diutamakan." Dalam majlis ringkas itu, Sazmi bersama 200 ahli hadir menyatakan hasrat mereka keluar parti. Mengulas lanjut, Sazmi berkata, "Tindakan tersebut sekaligus menafikan kenyataan pemimpin Bersatu Kelantan yang sebelum ini memberitahu tiada ahli yang akan keluar parti itu di negeri berkenaan." Katanya, "Jumlah sebenar bukan dikira berdasarkan nombor semata-mata, namun pihaknya mempunyai bukti yang kukuh melalui senarai yang ditandatangani mereka yang berhasrat untuk keluar parti tersebut.